Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlim Unity Channel. Berbanding bincang soal tahanan rumah Najib, kabinet lebih perlu iktiraf pandangan Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim sebagai pendirian rasmi kerajaan. Susulan pandangan Anwar Ibrahim bahawa tahanan rumah kepada Najib Razak hanya patut dipertimbangkan selepas semua kes mahkamah berkaitan 1MDB yang sedang dihadapinya selesai, Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata, perkara berkenan mungkin akan dibincangkan dalam mesyuarat kabinet akan datang. Katanya, isu tersebut tidak dibincangkan dalam mesyuarat kabinet semalam yang dipengerusikan timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi. Tidak dibincangkan pada mesyuarat kabinet semalam. Mungkin ia akan dibincangkan apabila Anwar kembali ke tanah air nanti, katanya yang merupakan jurucakap rasmi Kerajaan Perpaduan. Perdana Menteri kini berada di luar negara untuk lawatan rasmi dan dijangkakan kembali ke dalam negara pada minggu depan. Sama ada kita suka atau tidak, pandangan Anwar yang dilontarkannya mengenai isu tahanan rumah Najib dalam forum ekonomi Qatar beberapa hari lalu adalah merupakan hujah paling logik, sangat munasabah dan menggembirakan rakyat Malaysia. Saudara-saudara sekalian, apa yang menarik perhatian kita ialah sesiapa pun yang berakal waras dan kepalanya tak masuk air pasti dengan senang hati dapat menerima pakai hujah Perdana Menteri ke-10 itu. Memang tidak dapat disangkal bahawa Najib hanya patut diberikan tahanan rumah jika sekiranya semua kes mahkamahnya berkaitan 1MDB telah selesai dihadapinya. Amat tidak masuk akal kalau tahanan rumah diberikan kepada Najib dalam keadaan banyak lagi kes mahkamah masih belum selesai dihadapinya. Saudara-saudara sekalian, apa istimewanya beliau iaitu Najib bukankah undang-undang sama di sisi setiap orang Dengan itu selain Najib sendiri telah membawa ke mahkamah untuk semakan kehakiman berkaitan tahanan rumah yang dikatakan terkandung dalam titah edendum agung ke-16 maka tiada keperluan sama sekali untuk kabinet membencangkan perkara tersebut biarkan saja mahkamah membuat keputusan bila tiba waktunya nanti namun demikian kalaupun kabinet merasakan ada keperluan untuk turut ambil bahagian dalam hal berkenan apa yang perlu dilakukan ialah mengiktiraf serta mengesahkan yang pandangan perdana menteri itu sebagai pendirian rasmi kerajaan hakikatnya pandangan Anwar itu bukan satu hujah yang sangat logik dan paling munasabah tetapi juga menggambarkan bukan sahaja hujah yang sangat logik dan paling munasabah tetapi juga menggambarkan pemeliharaan terhadap keluhuran undang-undang yang sejati kepada semua rakyat Malaysia. Mana tahu jika selepas ini ada lagi berlaku kes seperti Najib ini maka dengan pengiktirafan ma uh, maka pengiktirafan serta pengesahan kabinet terhadap pandangan Anwar itu artinya lebih memudahkan ia dijadikan rujukan pada masa depan pokoknya meski telah menjalani satu hukuman tetapi selagi ada kes mahkamah lain yang masih belum selesai memberi tahanan rumah kepada sesiapa jua adalah sangat tidak munasabah Bagaimana jika selepas diberi tahanan rumah, tiba-tiba didapati bersalah dalam kes yang lain? Cukuplah kes Najib yang satu ini saja membuatkan kita serabut kepala kata sabudin.com. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Bersatu pecat saya. Saya bebas kata Abdul Rashid Adun Selat Lang Abdul Rashid Ashari sedia dipecat daripada bersatu Kerana berpendapat tindakan itu akan memudahkannya bergerak Ataupun menyertai parti lain Bagaimanapun bekas pengerusi bersatu selangor itu menegaskan Keahliannya belum terlucut disebabkan berceramah di pentas kerajaan perpaduan pada kempen pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Bahru, Baru baru-baru ini. Dia juga mendakwa tindakannya turun bercerama di pentas kerajaan perpaduan tidak bercanggah dengan pelembagaan bersatu. Sebelum saya bercerama, saya dah semak pelembagaan. Sebenarnya dalam pelembagaan tak ada satu klausa pun atau satu fasal pun yang menyebut tentang ceramah tak ada katanya tak ada di peruntukan perlembagaan parti di mana saya tak boleh berceramah jadi bila tak ada peruntukan yang menghalang saya daripada berceramah maka saya pergilah berceramah katanya dalam satu wawancara bersama Malaysia Kini jelasnya fasal 10 perlembagaan bersatu menyatakan parti hanya boleh memecat ataupun keahliannya terhenti jika dia mengumumkan secara terbuka keluar parti ataupun menyertai mana-mana parti politik lain. Tegas Abdul Rashid, dia tidak pernah keluar parti atau menyertai mana-mana parti politik yang boleh menyebabkan dia dipecat atau keahliannya terlucut secara otomatik. Pada 9 Mei lalu, bersatu mendakwa, keahlian Abdul Rashid dan ahli Parlimen Tanjung Karang Zul Kapri Hanapi terlucut berkuat kuasa serta merta kerana menghadiri kempen PHD Kuala Kubu Baru. Setiausaha agung parti itu Hamza Zainuddin berkata, kedua-dua mereka mesti mengosongkan kerusi untuk memberi laluan kepada pilihan rakyat kecil diadakan di kawasan yang dimenangi mereka. Mengulas lanjut, Abdul Rashid berkata berdakwaan bersatu bahawa keahlian mereka terlucut secara otomatik hanya tanggapan parti itu saja. Kalau mereka kata keahlian saya terhenti, itu tanggapan mereka bersatu saja. Pelembagaan parti tak halang saya berceramah katanya. Dalam pada itu, Abdul Rashid turut menegaskan Pindaan perlembagaan yang dibuat oleh bersatu baru-baru ini juga tidak boleh mengaitkannya dengan sebarang salah laku. Kalau kata saya tak patuh pada arahan majlis tertinggi atau sebagainya, tetapi peraturan-peraturan arahan ini jelas mestilah bertulis. Jelas di sini semua arahan taklah dibuat secara bertulis katanya. Sampai hari ini tiada arahan, saya tidak melanggar apa-apa arahan. tak ada arahan bertulis, you tak boleh berceramah, katanya lagi. Sementara itu ditanya sama ada, dia tidak risau jika dipecat daripada bersatu susulan tindakannya itu. Abdul Rashid berkata dia bersedia berdepan sebarang tindakan. Saya tak kisah, nak pecat-pecatlah. Kalau saya dipecat, saya bebas. Saya boleh pilih parti mana saya nak masuk, katanya sambil maklumkan yang dia tidak bercanda untuk menyertai mana-mana parti lain buat masa ini. Katanya jika lembaga disiplin bersatu memecatnya, kedudukannya sebagai wakil rakyat tidak terjejas. Jelasnya lembaga persekutuan menetapkan bahawa hanya speaker yang boleh mengistiarkan kerusi mana-mana wakil rakyat kosong. Bersatu pecat saya bebas kata Abdul Rashid. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel Disahkan Azmin Kala kepada Amiruddin tiga kali Kata Adun Bersatu Pilihan raya kecil PRK Dun Kuala Kubu baru uh, secara signifikan lebih kepada pertembungan Antara pengurusi bersatu Selangor Azmin Ali dan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari Bekas pengerusi Bersatu Selangor, Abdul Rashid Ashari berkata, keputusan PRK itu menyaksikan Azmin tewas dua kali ketika di tangan Amiruddin. Menurutnya, kekalahan pertama Azmin kepada Amiruddin ialah pada pilihan raya umum ke-15 diikuti pilihan raya negeri dan pilihan raya kecil Kuala Kubu Bahru. PRK Kuala Kubu Bahru sebenarnya pertembungan Azmin dan Amiruddin. Jadi sekarang jelas Amiruddin menang tiga kali dia mengalahkan Si Azmin kata Adun Selat Kelang itu dalam wawancara bersama Malaysia Kini. PH berjaya mempertahankan Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Bahru Sabtu lalu. Selepas calonnya Pang Syok Tau hari ini menang dengan pilihan raya PRK kawasan itu dengan majoriti 3869 undi. Bekas setiausaha Agung uh, akbar kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan memperoleh 14,000 undi menewaskan pencabarnya dari Perikatan Nasional Khairul Azari Suat Saud yang hanya mampu meraih 10,131 undi calon bebas Nyau Kizen 188 dan calon parti Malaysia PRM Hafizah Zainuddin 152 undi Sementara itu Abdul Rashid berkata Faktor calon merupakan penyumbang utama yang menyebabkan bersatu kalah pada PRK berkenan. Katanya kontroversi yang menyelubungi calon berhubung isu pendidikan selain kempen ekstrim PAS turut menyumbang kepada kekalahan PN. Faktor calon daripada awal calon Perikatan Nasional dah ada kontroversi tentang keputusan pendidikan dan sebagainya. Saya juga terkejut Dia ada master Dia dulu dengan saya Sejak la, lama Sejak awal penubuhan bersatu Selangor Sepanjang masa saya tak tahu Dia ada master Saya tahu dia ada diploma Tapi saya tak tahu dia ada master Mesti orang tanya Mana ijazah katanya lagi Malaysia kini dipetik daripada mykumnu.net Azmin kalah kepada Amiruddin tiga kali Itu kata Adun Bersatu Saudara-saudara sekalian Ada netizen kata pada muka Ada juga yang kata memalukan dan macam-macam lah Netizen punya kecaman kepada Anwar Ibrahim pula pendapat anda semua Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Bye-bye Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Isu tentang Kali ini memang panas. Takiuddin tak tuduh Anwar homoseksual tapi video diedit kata PAS Apa cerita? Sehingga isu ini panas diulang semula. Setiausaha Agung PAS, Takiuddin Hasan tidak pernah membangkitkan isu homoseksual terhadap Perdana Menteri Anwar Ibrahim kata parti itu. Sebaliknya kata pengarah Jabatan Penerangannya Nadzir Helmi rakaman ceramah Takiuddin sempena pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baru sebelum ini dikerat pendek disunting dan dimanipulasi dengan niat jahat katanya hasil akhirnya tidak menggambarkan konteks keseluruhan yang hendak disampaikan ada netizen menjawab menyelar jawapan daripada pas ini dengan kata ah katanya PAS dah banyak kali cakap dulu baru minta maaf sudah cakap sudah fitnah baru minta maaf ah kata netizen itu sudah sikap PAS kata mereka lagi tapi sejauh mana kebenaran um, PAS mengatakan ini yaitu video yang telah didakwa uh, menghina Anwar Ibrahim dengan isu homoseksual benar atau tidak kerana kata pas video itu diedit dan mudah saja untuk mengetahuinya tunjukkan video asal mana video asal yang dikatakan video itu telah diedit kenapa susah-susah hati kenapa susah-susah nak terangkan kan lebih mudah serahkan video asal serakan video asal yang kata dikatakan telah pun diedit itu maka dengan itu percayalah orang bahawa video itu sekadar diedit, dikerat, dipotong, disunting dan dimanipulasikan dengan niat jahat dan kalau benar video itu telah disunting pastinya kita akan tahu apa gambaran keseluruhan cerita video asal itu bagi menggambarkan konteks keseluruhan yang hendak disampaikan oleh Takiuddin Terdahulu tersebar video ringkas di TikTok yang menunjukkan Takiuddin mendakwa Anwar sebagai pengamal homoseksual tegar Nazir berkata penelitian mereka mendapati Takiuddin hanya mengulangi apa yang disebut oleh Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin berkenan pembelaan terhadap Anwar akibat dakwaan portal Itali agen Zia Nova. Ketahuilah, ulasan yang disampaikan adalah berbentuk persoalan apabila pihak yang amat berhormat Perdana Menteri ke-10 belum lagi mengambil sebarang tindakan. Sedangkan nama baik seorang Perdana Menteri wajar dibersihkan jika ia adalah sebuah fitnah yang nyata. Itulah kandungan sebenar dalam ucapan penuh tanpa disunting dan ternyata ia amat berbeza dengan fitnah yang sedang berlegar. Seolah pemimpin PAS membuat kenyataan berkenan tabiat seksual yang ternyata dilarang dalam Islam katanya. Menjawab tuduhan itu Anwar pada Disember 2022 menyindir Hamzah sebagai belum mendapat tarbiah didikan daripada Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Hadi menghasilkan buku bertajuk Kajah Mangsa Fitnah tidak lama selepas Anwar didakwa di mahkamah adalah atas pelbagai tuduhan pada akhir tahun uh, 1990-an ketika PAS mendukung gerakan reformasi. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil pula berkata laman web yang dipetik Hamza itu tiada kewibawaan dan tidak dibaca oleh orang Itali sendiri. Dalam kenyataan hari ini, Nazir juga berkata PAS akan meneliti tindakan undang-undang bagi memastikan penyunting video itu mendapat pengajaran. Anwar pernah disabitkan bersalah dalam kes liwat tetapi dia kemudian mendapat pengampunan penuh diraja daripada yang dipertuan agong pada tahun 2018. Sebelum ini, pemimpin Popular PAS Muhammad Sanusi Maknor telah disaman oleh Anwar kerana didakwa memfitnahnya dengan kes dalam kes lewat. Mahkamah memberikan perintah injuksi interparte bagi menghalang Menteri Besar Kedah itu mengulangi dan menerbitkan semula kenyataan yang difitnah sebagai didakwa sebagai fitnah itu. Daripada netizen ada tiga komen yang ditulis salah seorangnya Oasis kata tak betul ke tidak yang punya badan aja yang tahu sebaiknya diam aja jangan hebohkan jangan hebahkan jangan jadi tukang fitnah jangan jadi tukang jilat Violet Well kata apalah kau ni pusing sana sini pusing sama sini kau sembang boleh terbang katanya Red Perot kata portal negara Itali itu tidak berwibawa dan tulisannya tidak boleh dipercayai Hamzah pernah membangkitkannya di parlimen yang sebenar, sebenarnya cuba memalukan Perdana Menteri ke-10. Kenapa tidak Takyudin ulang lagi di KKB kerana ingin memalukan Perdana Menteri ke-10? Sejak bila pula Taki nak jaga nama baik Perdana Menteri ke-10, kata netizen Red Perot 2782. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, bye-bye. Salam sejahtera. SPRM siasat 10 projek pembinaan telaga jejari lebih RM300 juta disahkan oleh Azam Baki. Saudara-saudara sekalian jumlah RM300 juta ringgit untuk membina telaga jejari ini memanglah satu jumlah yang agak melampau sekiranya betul berlaku penyelewengan. 300 juta itu bukan jumlah yang kecil. Ianya jumlah yang cukup besar untuk membantu rakyat mendapatkan um, bekalan air melalui Telaga Jejari. Tapi apa sudah jadi sehingga 10 projek pembinaan Telaga Jejari ini tiba-tiba disiasat oleh SPRM. SPRM membuat siasatan terhadap 28 Telaga Jejari yang dibina menerusi program Pembinaan Telaga Jejari atau HCW. Ia membabitkan 10 projek pembinaan serta membaik pulih loji rawatan air dianggarkan berjumlah lebih 300 juta ringgit yang dibina air Kelantan dan Berhad kerana gagal berfungsi bagi membekalkan air kepada penduduk. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki berkata Projek berkenan dibina antara tahun 2008 hingga 2015. Beliau berkata susulan itu empat lelaki ditahan bagi membantu siasatan terhadap pembinaan HCW di Kelantan kerana gagal berfungsi bagi membekalkan air kepada penduduk. HCW berkenan sepatutnya berfungsi untuk membekalkan air mentah kepada LRA sebelum disalurkan kepada pengguna Pembinaan HSCW berlainan kapasiti ini adalah alternatif Untuk mengatasi masalah air di negeri itu terutama pada musim kemarau Tetapi sebahagian besar telaga yang dibina ini gagal menghasilkan kuantiti air Pada tahap optimum katanya ketika dihubungi hari ini Beliau berkata, sesatan awal yang dijalankan dipercayai terdapat pegawai AKSB yang menerima wang rasuah daripada syarikat konsultan yang dilantik dalam projek pembinaan telaga air terbabit. SPRM juga percaya bahawa terdapat manipulasi membabitkan proses kelulusan projek ini pada tahun 2015. Oleh kerana telaga air yang dibina ini tidak dapat dimanfaatkan penggunaannya, ia menyebabkan kerugian dan siasatan SPRM juga akan cuba mengenal pasti jumlah sebenar kerugian yang dialami termasuk jumlah wang rasuah yang terbabit katanya lagi. Beliau berkata isu kegagalan telaga air telaga jejari untuk membekal air kepada LRA itu pernah didedah dan ditegur oleh Ketua Audit Negara. Menerusi laporan Ketua Audit Negara 2015, LKEN 2015 mendedahkan bahawa sebanyak 8 LRE yang diaudit pada ketika itu dan hasilnya 4 LRE iaitu LRE Pintugang, Wakaf Bunut, Wakaf Bahru dan Cica yang mempunyai telaga jejari tidak berfungsi dengan sempurna. Walaupun isu itu sudah didedahkan dan ditegur Ketua Audit Negara, masalah ini masih tetap berulang katanya lagi. Menurutnya, siasatan yang dijalankan SWRM juga adalah berdasarkan rungutan. Selain aduan pengguna di negeri itu berhubung masalah air yang mereka hadapi, Beliau berkata siasatan dijalankan juga mendapati terdapat HCW yang gagal berfungsi dan ditutup atas pelbagai faktor sekaligus menyebabkan objektif pembinaannya bagi memastikan pengguna memperoleh bekalan air yang mencukupi terutama pada musim kemarau gagal dicapai. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe SBRM Siasat 10 projek pembinaan telaga jejari lebih RM300 juta kita jumpa lagi